Guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, bersama saya Farid Farhan. Seperti biasa, jangan lupa subscribe saya punya channel Farid Farhan di laman YouTube channel anda untuk mengikuti perkembangan-perkembangan terbaru dalam PES Mobile 2020. Oke, hari ini saya just nak buat video tentang perbandingan di manakah lebih hebat di antara Frankie De Jong dan juga Toni Kroos. Okay, actually kali ini video ni adalah saya untuk saya nak upgrade saya punya Superstar FC squad saya. Okay, korang boleh lihat yang mana sekarang ni saya menggunakan Frankie De Jong. Okay, and now sebelum kita bandingkan, saya akan cuba untuk match rating kan ataupun upgrade Toni Kroos yang future player. Okay, yang mana saya belum lagi upgrade kan dia. Okay, saya dapat Toni Kroos ni di draw yang dah lama saya rasa. Okay, ni korang boleh lihat sekarang ni dah level 3 dan sekarang dia punya rating 92. Okay, saya akan training. Okay, Toni Kroos saya akan cuba 6, 7, 8, 9, 10. Okay, nice. Okay, berapakah Toni Kroos ini akan dapat? Okay, 95 di sini di level 15. Okay, memang nice Toni Kroos. Okay, saya akan cuba lagi training dengan saya akan menggunakan 10 sahaja. Okay, actually cara ini adalah untuk kita menjimatkan daripada special trainer kita habis begitu sahaja. Okay, nice. Hanya 95 sahaja. Okay, hanya sedikit sahaja lagi. Adakah Toni Kroos ini match rating dia dapat naik kepada 96? Okay, kali ini saya akan cuba gunakan 2 di 3 bintang. Okay, nice. Match rating Toni Kroos 96. Okay, memang nice, sama macam Frankie De Jong. Okay, level 21/21. Okay, kita berbalik pada persoalan kita, siapakah yang lebih handal di antara Frankie De Jong dan juga Toni Kroos. Okay, jadi saya akan baca satu persatu dahulu. Okay, Frankie De Jong, saya akan baca dia punya attributes dia. Okay, first untuk Frankie De Jong ni, attributes dia, okay, offensive awareness 85, ball control 94, dribbling 93, tight position 96, okay, tinggi sini, and low pass 96. Okay, lofted pass 88, finishing 75, heading 81, set piece taking 78, and curve 78 sahaja. Okay, and then speed 89, and acceleration dia tinggi 90. Okay, kicking power 82 and jump 86. Okay, physical contact 80 saja, balance 88, stamina 92. Okay, tinggi stamina dia, and defensive awareness 78. Okay, ball winning 83 and aggression 86. Okay, and then goalkeeper awareness, catching, clearing, reflect dan reach hanya 40 saja untuk player yang bukan goalkeeper. Okay, and then characteristic, weak foot usage 3, weak foot accuracy 3, conditioning 6 and injury resistance 2. Okay, and skills yang Frankie De Jong ini ada, dia mempunyai skills banyak 10. Okay, nice. First dia ada double touch, cut behind and turn, inside bounce, step on, ball control, heel trick, one touch pass, throw passing, weighted pass, gamesmanship and interception. Okay, and then inspire, dia ada dribble on the break plus, low pass plus and lofted pass plus. Okay, playing style dia orchestrator. Okay, korang boleh lihat. And CRM playing styles, agility king and long ball expert. Okay, now kita akan pergi pada Toni Kroos pula. Okay, siapakah yang akan menang di antara perbandingan dua orang pemain tengah terbaik
di antara terbaik dunia ini. Okey, Tony Cruz. Di mana match rating dia sama sahaja dengan Dijang, 96. Okay, then formation, korang boleh lihat, okay, memang agak baik sekali. Okay, saya akan cuba untuk baca attributes dia. Okay, saya akan cuba bandingkan. Okay, first, offensive awareness dia hanyalah 81 sahaja, di mana kali ini menang untuk Dijang, di mana Dijang itu yang tadi 85. Okay, and ball control, di sini Toni Kroos berjaya mengalahkan Dijon dengan 99 penuh, yang mana Dijon tadi hanyalah 94 sahaja. And dribbling, Toni Kroos hanyalah 84 sahaja, kalah iaitu Dijon tadi 93. Okay, and then tight position, Toni Kroos 87, sekali lagi kalah dengan Dijon tadi. Dijon tinggi dia sebanyak 96. And then low pass 98. Okay, di sini Toni Kroos menang, yang mana Dijang tadi hanyalah 86 di low pass. Okay, sekejap ya, saya rasa low pass Toni Kroos 98. Okay, yang mana low pass Dijang tadi hanyalah 96. Okay, memang tu Toni Kroos menang. Okay, maafkan saya. Okay, and then lofted pass 99. Sekali lagi Toni Kroos menang kerana Frankie Dijong tadi hanyalah 88 sahaja. Okay, and then finishing. Okay, finishing di sini Toni Kroos mendapat mata sebanyak 86. Okay, sekali lagi dia mengalahkan Frankie Dijong, yang mana tadi Dijong hanyalah 75. Okay, and then heading hanya 69 sahaja, kalah dengan Dijon, yang mana Dijon tadi 81. Okay, and then set piece taking 89, sekali lagi menang dan berjaya mengalahkan Dijon, yang mana Dijon tadi hanyalah 78. Okay, ker 89, sekali lagi menang dan berjaya mengalahkan Frankie Dijon, yang mana hanyalah 78 sahaja. And then speed 78. Okay, kalah dengan Dijon, yang mana Dijon tadi 89. And acceleration 80. Okay, sekali lagi kalah dengan Dijon, yang mana tadi Dijon tinggi 90 acceleration dia. Okay, and then kicking power 92. Okay, sini kicking power dia Toni Kroos lebih tinggi daripada Dijon, yang mana Dijon hanyalah 82 sahaja. Okay, berbeza 10 mata sini. And jump 70, Toni Kroos kalah dengan Frankie Dijon, yang mana Dijon hanyalah 86 sahaja. And physical contact 85. Okay, di sini Toni Kroos menang 85 berbanding Frankie Dijon yang hanya 80 sahaja. And then balance, di sini Toni Kroos kalah iaitu 84, yang mana balance tadi lebih tinggi iaitu pada Frankie Dijon. Okay, and then stamina di sini Toni Kroos juga kalah dengan Frankie Dijon, yang mana Dijon tadi stamina dia 92. Okay, defensive awareness 79. Okay, tinggi 1 mata berbanding Frankie Dijon. And then ball winning 78. Okay, kalah sekali lagi di antara Frankie Dijon, yang mana Frankie Dijon tinggi 83 untuk ball winning. And last sekali aggression dia 80 sahaja, yang mana Frankie Dijon dia punya aggression dia tinggi 86. Okay, yang ni biasa sahaja. And karakteristik yang Toni Kroos ada, weak foot usage 3, weak foot accuracy 3, conditioning 5, and injury resistant 1. Okay, skills yang Toni Kroos ada, saya akan cuba bilang. Okay, dia ada first, dia ada mid range curler, and then dia ada long range shooting, rising shot, one time shot, one touch pass, throw passing, weighted pass, pinpoint crossing, low lofted pass, and interception. Okay, sama saja mereka berdua mempunyai 10 skill. And then inspire, dia ada low pass plus,
and Lofted Pass Plus and Playing Style sama sahaja dengan Frankie De Jong Orchestrator. And CRM Playing Styles, dia ada Long Ball Expert and Long Range Shot. Okay, sekarang saya akan cuba untuk kira berapakah mata yang dibenangi di antara tayuk ini. Okay, De Jong dia ada kemenangan, dia mempunyai sebanyak 11 kemenangan untuk De Jong. And Toni Kroos mempunyai 9 sahaja untuk Toni Kroos. Okay, actually maka dengan ini terjawab siapakah yang lebih hebat di antara Frankie De Jong dan juga Toni Kroos. Okay, maka ini terjawab persoalan kita. Okay, actually kali ini saya akan cuba untuk menggantikan Toni Kroos dan juga Frankie De Jong. Okay, sebab apa saya menggantikan beliau ini adalah kerana okay, actually kalau korang boleh lihat gameplay saya, saya lebih pada finishing walaupun player itu berada di position tengah. And korang boleh tahu yang mana position tadi untuk finishing lebih Toni Kroos lebih tinggi berbanding Frankie De Jong. And seperti yang korang tahu, dia punya corner kick memang tengah viral sekarang ni. Okay, yang mana dia punya corner kick telah menghasilkan gol daripada bola corner. Okay, memang begitu hebat sekali. Okay, dia mengambil tendangan dengan begitu pantas dan berjaya menipu helah goalkeeper. Okay, saya akan tukar corner ini dengan Toni Kroos. Okay, korang boleh lihat mana Toni Kroos dia punya match rating untuk mengambil corner memang tinggi, 94, sama dengan Ronaldinho. Okay, jadi saya akan tukar di sini dengan Toni Kroos. Okay, nice. And untuk left corner saya akan teruskan kepada Ronaldinho. Okay, nice. Okay, ini dia saya punya squad ataupun team superstar FC saya yang saya berjaya kumpulkan. Okey, itu saja daripada saya Farid Farhan. Seperti biasa, jika anda ada soalan-soalan yang ingin ditanyakan, sila tanya saja di ruangan komen. And jangan lupa subscribe saya punya channel Farid Farhan di laman YouTube channel anda untuk mengikuti perkembangan-perkembangan terbaru dalam PES Mobile 2020.